Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Mari Belajar Bahasa Melayu bersama Cikgu Dia. Pada hari ini, kita akan buat latihan uji minda tentang antonim. Antonim merupakan perkataan yang berlawanan maksud dalam bahasa Melayu. Nombor 1. Linda memakai cermin mata kerana penglihatannya kabur. Perkataan berlawanan bagi kabur ialah A. Buta, B. Pudar, C. Jelas, D. Gelap. Nombor 2. Persembahan nyanyian Razak mendapat pujian daripada rakan-rakannya. Perkataan berlawanan bagi pujian ialah A. Sokongan, B. Sindiran, C. Galakan, D. Cacian. Ketiga, Abu jarang datang ke sekolah, kata Rahim. Perkataan berlawanan bagi jarang ialah A. Sering, B. Kadangkala, C. Lewat, D. Awal. Empat, orang tua itu sangat dihormati oleh masyarakat kampung. Perkataan berlawanan bagi tua ialah A. Baru, B. Lama, C. Muda, D. Kaya. Lima, hubungan Ain dan Nurul memang rapat sejak kecil. Perkataan berlawanan bagi rapat ialah A. Jauh, B. Renggang, C. Erat, D. Baik. Enam, burung itu telah ditangkap oleh Azmi. Perkataan berlawanan bagi ditangkap ialah A. Dipenjara, B. Dikurung, C. Dilepas, D. Dibunuh. Tujuh, hasil tenunan Puan Alia sangat halus. Perkataan berlawanan bagi halus ialah A. Kasar, B. Lembut, C. Keras, D. Kesat. Lapan, parang yang tajam itu diasah oleh ayah. Perkataan berlawanan bagi tajam ialah A. Tebal, B. Nipis, C. Tumpul, D. Panjang. Sembilan, Haziq berasa amat gembira setelah mendapat keputusan UPSR. Perkataan berlawanan bagi gembira ialah A. Ceria, B. Suka, C. Sedih, D. Marah. Sepuluh, rumah Ryan berdekatan dengan sekolah. Perkataan berlawanan bagi berdekatan ialah A. Berhampiran,
B. Berjauhan. C. Bertentangan. D. Bersebelahan. Sebelas. Farisha memasukkan baju-baju yang bersih itu ke dalam bakul. Perkataan berlawanan bagi bersih ialah A. Basah. B. Kering. C. Kotor. D. Koyak. Dobles. Kakak memakai baju yang tebal pada waktu malam. Perkataan berlawanan bagi tebal ialah A. Besar. B. Nipis. C. Basah. D. Sendat. Surau itu terletak di hadapan sekolah. Perkataan berlawanan bagi hadapan ialah A. Tengah. B. Belakang. C. Kiri. D. Tepi. Empat belas. Baju yang baru dibeli oleh kakak itu ketat. Perkataan berlawanan bagi ketat ialah A. Panjang. B. Longgar. C. Nipis. D. Tebal. 15. Lelaki yang bahil itu telah menerima balasan atas segala perbuatannya. Perkataan berlawanan bagi bahil ialah A. Baik. B. Pemurah. C. Kedekut. D. Tamak. 16. Puan Azwa menjual kuih di pasar malam. Perkataan berlawanan bagi menjual ialah A. Membuat. B. Memasak. C. Menggoreng. D. Membeli. 17. Kakak jemur baju yang basah di apayan. Perkataan berlawanan bagi basah ialah A. Kotor. B. Busuk. C. Kering. D. Lembab. 18. Kertas-kertas terpakai itu disimpan dalam bilik stor. Perkataan berlawanan bagi disimpan ialah A. Dipungut. B. Dibuang. C. Dikutip. D. Diperak. 19. Ayam jantan Pak Cik Ismail berkokok setiap pagi. Perkataan berlawanan bagi jantan ialah A. Betina. B. Bunting. C. Jinak. D. Buas.
Kakak Aminah berjaya melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaya. Perkataan berlawanan bagi berjaya ialah A. Dapat, B. Boleh, C. Gagal, D. Kalah. Untuk melihat jawapan bagi soalan-soalan tersebut, anda boleh menyimak di bahagian deskripsi channel saya. Jumpa lagi murid-murid. Jangan lupa like dan subscribe channel Mari Belajar Bahasa Melayu bersama Cikgu Dia. Bye!